Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dimuliakan saudara pengacara majlis, barisan panel hakim yang bijaksana, penjaga masa yang setia dengan masanya, seterusnya warga di mana dirahmati Allah. Tampilnya saya di pentas ini adalah untuk menyampaikan syarahan yang bertajuk Rahmatan lil Alamin. Adakah sekadar slogan? Hadirin yang saya hormati sekalian, dalam surah Al-Anbiya ayat 107, Allah Subhanahu wa taala menyebut, "Kami tidak memutuskan engkau, wahai Muhammad, melainkan sebagai rahmat bagi seluruh alam." Menurut Kamus Dewan edisi keempat, rahmat boleh definisikan sebagai kasih sayang, manakala rahmat lil alamin secara bahasa adalah kasih sayang bagi seluruh alam. Justru diutusnya Nabi Muhammad SAW dalam bentuk kasih sayang Allah kepada seluruh manusia. Islam melarang kita menyakiti dan memudaratkan manusia sebagaimana firman Allah Ta'ala yang bermaksud, "Dan sesungguhnya kami telah memuliakan anak-anak Adam." Surah Al-Isra ayat 70. Hadirin yang saya hormati, rahmah tidak hanya berkisar tentang akhlak dan hubungan dengan hamba yang lain semata-mata, bahkan yang mencakupi akidah, hukum hakam, ibadat, muamalat, peperangan dan juga politik. Lihat sahaja bagaimana Islam mengharamkan riba kerana ia merupakan suatu kezaliman terhadap golongan yang lemah dan miskin. Begitu juga dengan pelaksanaan hudud yang mempunyai syarat yang begitu ketat. Hukuman terhadap penzina juga tidak pernah dijatuhkan kerana ia memerlukan penyaksian 4 orang saksi yang adil. Begitu juga untuk menjatuhkan hukuman ke atas pencuri. Menurut Syekh Ali Muhyiddin Al-Qardari, ada lebih kurang 67 syarat dan juga keraguan yang boleh membatalkan pelaksanaan hukuman ini. Lihat juga bagaimana Islam melarang kita membunuh orang tua, wanita dan juga kanak-kanak dalam peperangan. Hadirin yang dimuliakan, slogan Rahmatul Alamin bukan bermakna kita harus berkasih sayang semata-mata dengan orang bukan Islam. Bahkan kita harus membenci segala bentuk penyembahan kepada selain Allah. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud, "Kamu tidak akan mendapati suatu kaum yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, saling berkasih sayang dengan orang yang menentang Allah dan Rasul-Nya. Sekalipun orang-orang itu bapak-bapak atau anak-anak atau saudara-saudara ataupun keluarga mereka." Surah Al-Mujadilah ayat 22. Namun, seperti yang disebutkan tadi, membenci kesyirikan mereka bukan bermakna kita harus melukai, menyakiti, sehingga membunuh orang bukan Islam yang kita temui. Hadirin yang saya kasihi sekalian, slogan Rahmatil Alamin juga bukan bermaksud kita harus meninggalkan al-nahyu an al-munkar, mencegah kemungkaran atas asas rahmah dan kasih sayang, bahkan mencegah kemungkaran dan menasihati orang Islam yang melakukan kemungkaran. Itulah tanda kita cinta dan sayang kepada sesama Muslim. Namun, mencegah kemungkaran dan menasihati bukanlah dengan cara yang keras sehingga mereka enggan mendengar lalu lari meninggalkan kita. Ia harus dimulakan dengan cara lemah lembut dahulu. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud, "Maka dengan sebab rahmat dari Allah, engkau telah bersikap lemah lembut kepada mereka. Dan kalaulah engkau bersikap kasar, ikhlas hati, tentulah mereka lari dari sekelilingmu." Surah Ali Imran ayat 159. Hadirin sekalian, sebagai mengakhiri syarahan saya pada hari ini, saya ingin menegaskan bahawa slogan Rahmatul Alamin bukan hanya sekadar slogan. Namun, jelaslah bahawa nilai dan elemen yang ada dalam konteks rahmah itu sendiri telah kita aplikasikan dalam kehidupan kita setiap hari. Perlu kita ingat, setiap daripada kita telah diberi tanggungjawab sebagai khalifah di atas muka bumi ini. Sebagai individu, kita perlu sentiasa istiqamah dalam menerapkan nilai-nilai rahmah bermula dengan diri kita sendiri, seterusnya dalam diri kita, supaya menjadi norma dalam kehidupan kita, di samping menjadi contoh dan inspirasi kepada orang lain, khususnya dalam menyampaikan dakwah kepada golongan bukan Islam. Madah diungkap, santun bitara, pantun dilantun, mengusik hati, salah dan silap tutur bicara, pohon diampun seikhlas hati. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.